Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah sampai kepada soalan terakhir daripada praktis kendiri 6.1B. Itu soalan nombor 4. Soalannya, diberi persamaan Y sama dengan negatif 3X tambah 4 tanpa melukis graf garis lurus, tentukan sama ada titik-titik yang diberikan memuaskan Y sama dengan negatif 3X tambah 4. Y lebih besar pada negatif 3X tambah 4 atau Y lebih kecil daripada negatif 3X tambah 4. Okey, jadi bagaimana cikgu akan menentukan sama ada lebih besar atau lebih kecil? Jadi tempat sama dengan ini cikgu akan kosongkan dan cikgu akan kata Y, dan di sini dah negatif 3X tambah 4 dengan tiada tanda di tengah-tengah di antara ni. Dan kita akan gantikan nilai koordinat yang diberikan, dan kemudian kita akan mengira sama ada di sebelah kanan atau sebelah kiri yang lebih besar atau sama dengan. Jadi di sini koordinat A, negatif 2, 3, di sini ialah X, di sini ialah Y. Jadi kita akan gantikan tempat masing-masing. X kita gantikan sebagai negatif 2 dan Y kita gantikan sebagai 3. Jadi 3 dan di sebelah sini negatif 3 darab negatif 2 tambah 4. Jadi di sebelah kanan ada pengiraan yang perlu dibuat, iaitu negatif 3 darab negatif 2 ialah 6. 6 tambah 4, 10. Jadi bandingkan 3 dengan 10. Adakah sama? Tidak. Adakah lebih besar? 3 adalah lebih besar daripada 10? Tidak. Jadi 3 adalah lebih kecil daripada 3 adalah lebih kecil daripada 10. Jadi, koordinat negatif 2, 3 ini terletak pada memenuhi syarat Y lebih kecil daripada negatif 3X tambah 4. Jadi, koordinat pertama, negatif 2 dan 3 ni terletak ya, ataupun memenuhi syarat Y lebih kecil daripada negatif 3X tambah 4. Kita uji dengan koordinat yang kedua. Masukkan X dan Y sebagai 1. Jadi 1. Sini pun masuk 1. Dan kita kena kira yang di sebelah kanan. Negatif 3 tambah 1 ialah negatif. Negatif 3 darab 1, iaitu negatif 3. Jadi negatif 3 tambah 4. Negatif 3 tambah 4 ialah 7. Okey, 1 sebenarnya. 1. 1 di sebelah kiri, 1 sebelah kanan. Maknanya 1 lebih besar daripada 1 ke? 1 lebih besar, lebih kecil daripada 1? Ataupun sama 1 lebih sama dengan 1? Of course, 1 samalah dengan 1 kan? Alright, jadi 1-1 ni memenuhi syarat yang ini. Jadi 1-1, kita senaraikan dekat sini. Seterusnya, gantikan X sebagai 8. Masya Allah. Gantikan X sebagai negatif 1. Eh, bacaan dia X dan Y. Jadi sebelah kiri dah 8. Okay, jadi 8 dengan negatif 3 darab negatif 1 ialah negatif 3. 3 tambah 4 ialah 7. Jadi 8 dengan 7, 8 lebih besar daripada 7. Jadi koordinat ini iaitu negatif 1, 8 memenuhi syarat Y lebih besar daripada negatif 3X tambah 4. Seterusnya, gantikan X sebagai 0, gantikan Y sebagai 1, dan kita kira sebelah kanan tu negatif 3 darab 0 ialah 0. 0 tambah 4 ialah 4. Jadi sini 1. 1 dengan 4. 1 dengan 4. 1 lebih besar daripada 4 tu? Kau salah kan? Jadi 1 lebih kecil daripada 4. Jadi koordinat 0, 1 memenuhi syarat Y lebih kecil daripada negatif 3X tambah 4, iaitu 0, 1. Dan yang terakhir, kita gantikan X sebagai negatif 0.5, Y gantikan sebagai 7. Jadi negatif 3 darab negatif 0.5 ialah 1.5 positif. 1.5. Tapi kalau kamu rasa susah nak kira satu persatu, kamu kira sekaligus guna calculator. Negatif 3 buat bracket, negatif 0.5 tambah 4, yang dia akan bagi 5.5. 5.5 sini 7. Jadi 7 dengan 5.5
semestinya 7 lebih besar daripada 5.5. Jadi negatif 0.5 terletak atau memenuhi syarat di sini, iaitu y lebih besar daripada negatif 3x tambah 4. Assalamualaikum.